welcome to Im's World Channel. Okay, pada hari ini saya akan share tentang bagaimana nak set up harpa net dengan jaring. Jaring kita kata sangkar ikan. Okay, net di sangkar ikan. Okay, ini ada dua contoh. Harpa net adalah seperti tersebut. Okay, kebiasaannya kalau biru kita boleh tempah dalam 10 kali 10. Harganya lebih kurang 90 ke 100 ringgit. Okey. Tujuan kita letak harpa ni bila ikan bertelur, telur dan anak-anak itu ataupun ikan beranak, minta maaf ya, ikan beranak, so dia tidak keluar. Jadi dia berada di dalam 10 kali 10 ini punya sangkar. Okey. So induk pula tidak sesuai kita letak banyak di sini. Sebab kadar oksigen masuk di dalam sangkar ini adalah sangat kurang, DO nya kurang. Sebab bila lama kelamaan dia akan jadi seperti itu ya. Cuba lihat ya. Keladak tanah akan lekat. So kita kena rajin membasuhnya. Kita kena rajin membasuh supaya ada pertukaran air. Bila ada pertukaran air, maka kandungan oksigen pun meningkat di dalam sini dan ikan pun barulah sihat. Okey. So ada dua keadaan. Ini apa yang saya angkat untuk keringkan. Cuba tengok. Tujuan saya angkat dan keringkan untuk leraikan, keringkan bahagian keladak-keladak, dan kita akan retuk dia. Bila kita retuk dia, goncang-goncangkan dia supaya dia keluar, dan barulah kita benamkan balik harpa tersebut, dan barulah kita setting induk. Untuk setting induk yang sesuai pada pengalaman saya, paling best adalah satu jantan, 3 betina. Bukan paling best, maksudnya itu adalah asas yang diberitahu oleh orang ramai. Tapi sebenarnya ikut teori saya adalah 1:2. Satu jantan, 2 betina. Cubalah. Ini adalah yang terbaik. Dan kalau anda boleh cuba lagi kajian, buat 1:1. Dan anda akan lihat sendiri kajian anda. Jadi bila saya ada harpa begini, saya ada buat banyak kajian. 1 jantan kepada 4, 1 jantan kepada 3, 1 jantan kepada 2, 1 jantan kepada 1. Maksudnya kalau saya letakkan 10 jantan, 10 betina saya letak. Ataupun kalau saya letak 10 jantan, 20 betina. Ataupun 10 jantan, 30 betina. Jadi semua saya pernah cuba. Dan saya lihat dia punya kajian. Antara yang terbaik adalah 1:2. Tidak terlalu banyak, tidak terlalu sikit. Okey. Baik, kita tengok harpa dengan lebih jelas lagi ya. Untuk memasang harpa, wajib kalau di sistem sangkar, kita kena pasang dulu jaringnya. Jaringnya keluasannya lebih kurang begini ya. Mari dekat sikit. Okey. Jari kelingking boleh masuk ya. Bergantunglah saiz ikan. Sekiranya ikan induk kita besar, tidak ada masalah ya. Kalau induk kita kecil, dia kena 4 inci ke atas sesuai kita masukkan dan besarkan di sini, dan ikan cepat besar sebab pertukaran air itu cantik berbanding harpa. Di harpa kita kena hadkan. Walaupun keluasan yang sama, di sini bisa masuk dalam 300 ke 400 ekor ikan yang saiz besar ini dan besar sampai boleh jual. Tapi dalam harpa mungkin dalam 30 ekor sahaja ataupun 40 ekor ataupun maksimum 50. Tapi kita kena bersihkan kawasan harpa yang tepi, kita kena sentiasa gosoknya supaya ada pertukaran air keluar masuk. Okey? Baik, setting saya sudah cerita. Antara yang kajian saya 10 jantan, 20 betina. Cuba buat. Okey? Dan kita ambil jantan betina pun saya dah bagi tahu pada sesi video yang sebelum ini. Jadi anda boleh rujuk kepada video saya yang sebelum ini, macam mana mengenali ikan jantan dan betina ikan tilapia merah. Okay, so kita dah tengok dah, you can go to my last video. Okay, so sekarang ni untuk setup, pertama sekali kita ikat semua dulu. Kita punya jaring bagi kemas. Kemudian kita rendamkan harpa ini masuk dan kita ikat menggunakan cable ties. Kita cable tieskan dia sebab cable ties senang, cepat kerja. Okay, kita pasang, kita rendamkan, dan jangan lupa letak pemberat. Ini pemberat ni. Ya. Pemberat daripada botol yang terbuang, recycle ya. Daripada botol yang terbuang kita isi dengan pasir atau batu. Pasir lah senang pasir kasar, isi semua. Saya ada banyak tu. Cuba tengok. Tujuannya bila kita dah pasang di setiap
penjuru 4 ni kita rendamkan. Begini. Ya. Kita rendamkan. Barulah harpa itu akan turun dengan cantik. Kalau ada arus air yang laju pun dia bisa menampung. Dia boleh menampung harpa daripada naik ke atas. Kita biasanya perlukan 1, 2, 3, 4 dan di tengah 1, 5. Tapi kalau cantik lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi 1 sebaris ni 3, 6, 7, 8, tengah 1, 9. Cantik. Memang dia turun elok. Tapi kadang-kadang kita kurang barang, jadi kita letak paling kurang 4 penjuru dan tengah. Okey? Baik, bila kita masukkan 10 jantan, 20 ekor betina dan kita lepas makanan, kita bagi pada minggu pertama, kita bagi 2 kali makan. Minggu yang ketiga, kita tengok cara dia makan. Bila dia dah slow down makan, 1 hari 1 kali sahaja. Dan tengok bila dia tidak makan dah, kita kurangkan jumlah dedak. Ikut kita layan dia. Sampailah kita nampak di penjuru-penjuru ni dah pun lebih kurang sebulan lebih. Kita dah nampak dah di penjuru tu ada anak penjuru, ada anak penjuru, ada anak penjuru, ada anak. Jadi untuk pengurusan yang mudah, ada 2 keadaan. Kalau untuk sangkar yang banyak, kita biarkan dia besar bersama ibu dan induknya. Setelah kasar, barulah kita harvest. Cara harvest, kita gunakan kayu ni 3-2 seperti ini. Macam saya jolok ke bawah ni. Boleh lihat ini ya. Saya jolok, saya tarik dan saya boleh harvest induk di sini. So induk macam mana saya nak asingkan dengan anak-anak? Saya menggunakan jaring yang sama dengan saiz pukat. Di mana induk tidak keluar, anak sahaja yang keluar. Okey? Jadi saya pun akan sauk induk, anak-anak akan keluar dan induk saya letak sebelah sana. Sauk letak sebelah sana. So yang tinggal hanya ada anak di dalam harpa sana. Okey? Saya pun sauk anak-anak dengan penyauk yang lembut supaya badan dia tidak hilang. Dia punya, kita kata, lendir ikan dia. Okey? Jadi kita sauk dan kita letaklah dalam satu kawasan harpa yang lain, tidak ada induk, hanya anak-anak sahaja. Sebab tu elok kita programkan kalau 10 kolam mula breed, semua 10-10 start breed. Bila keluar anak, semua anak kita himpunkan sama sekali. Jadi mudah pengurusan kita. Jadi saya rasa itulah cara yang terbaik, cepat. Cara yang kedua adalah bila kita nampak saja anak-anak kecil, terus kita sauk. Kita sauk menggunakan penyauk yang lebih halus. Seperti ini. Ya. Ini penyauk yang lebih halus ya. Okey. Kenapa saya rendamkan dalam air? Takut dia reput duduk di atas. Jadi saya rendamkan dalam air. Dia lembut ya. Sangat lembut. So bila saya rendam dalam air, dia tidak lagi reput. Okey. Jadi ini penyauk untuk anak-anak halus. Saya spare dekat sini. Bila ada di penjuru saya sauk. Bila saya sauk, saya akan gunakan harpa yang kecil. Harpa yang kecil bersaiz 1 meter kali 1 meter. Begini. Okey, saya ikatkan di dalam induknya juga, tak ada masalah. Kita ikat balik di tempat di mana dia lahirkan anak. Kita ikat 4 penjuru, okey. Dan kita sauk anak masuk sini. Tidak bercampur lagi dengan induk. Supaya induk lain tidak makan. Sebab kadang kalau ada juga yang akan makan. Jadi ini untuk elakkan. Jadi kita kena rajin lah. Sebelum waktu malam, ada yang katanya waktu malam, suluh dia mai setempat kita ambil. Ataupun waktu tengah hari dia panas, dia mai setempat kita ambil, masukkan di satu kawasan. Katalah saya buah sudut dia dekat sini. Jadi saya masuk, saya pasang ke harpa kecil. Anak masuk sini. Lepas tu kita feed anak ini dengan special pellet, lagi cepat besar. So ini 2 kaedah untuk kita buat macam mana kita nak buat anak benih ikan dan anak talapia ni di sistem sangkar. Okey. Dan sebenarnya kalau kita ada tanah yang luas di belakang rumah, banyak lagi kaedah-kaedah yang saya boleh share. Macam mana nak buat pembenihan talapia di belakang rumah anda. Dan daripada situ kita boleh jadi supplier. Very good business actually. Di darat pun boleh, di sungai pun boleh, di kolam pun boleh. Semua boleh, insya-Allah. Tapi kita share ilmu ini dan saya pun ada yang kelemahan. Saya minta maaf kepada sifu-sifu
yang hebat-hebat saya minta maaf. Saya hanya bercakap atas pengalaman saya yang tak seberapa ya. Apa yang saya buat ini adalah lebih kurang usaha saya 7 tahun ke 8 tahun baru lagi ya. Jadi setelah saya buat kajian ini, inilah yang saya dapati. Saya breed dalam sangkar ini lebih senang, lebih cepat, tidak memerlukan salin air. Cuma dia ada risiko dia sedikit sebanyak dengan binatang-binatang yang masuk dan sebagainya. Itu saja. Jadi itu kalau binatang kita boleh kawal dengan menggunakan pagar elektrik, menggunakan sistem solar. Itu lebih baik, insya-Allah. Jadi saya rasa itu setakat tips yang saya akan bagi. Agak-agak mudah kan? Sangat mudah. Jadi setelah kita dapat anak itu selepas sebulan, kita ambil, kita sauk, kita belah dan sampailah anak itu saiz sedemikian. Lihat. Ya, saiz sedemikian. So di situ kita boleh buat grading. Kita boleh grade kan ikan mana yang kita nak simpan untuk buat induk. Maksudnya super grow akan lahir kat situ. Ikan yang super grow ni maksudnya ikan yang paling cepat besar. Kita simpan untuk buat next induk. Supaya ikan kita sentiasa upgrade dari segi besaran dia. Lepas tu kita kahwin pula dengan ikan-ikan yang kita tengok. Induk A tidak berkacuk dengan induk B. Kita cubalah. Kalau boleh kita ambil penjantan daripada luar masuk untuk kacuk. Dan warna yang cantik, orange, merah. Untuk lahirkan nanti keluar anak-anak yang multicolor, cantik colornya, orange, merah dan pink color ya. InsyaAllah. Jadi itu sedikit sebanyak yang saya share tentang pembiakan anak-anak ikan tilapia ini di dalam sangkar. Jadi kalau ada apa-apa persoalan nanti boleh terus saja. Jangan lupa untuk subscribe channel saya, Im's World channel di YouTube, dan tolong tanda like di situ dan tolong share dengan rakan-rakan anda. InsyaAllah semoga kita dirahmati Allah. Assalamualaikum.